adalah sebuah peranti selfie yang berada di kelas permulaan sehingga kelas pertengahan. Untuk kamera depan pula ialah sebesar 21 megapiksel bersertakan dengan lampu LED. Okey, untuk kamera pula saya akan mengulaskan lebih lanjut lagi selepas ini. Diperkasakan dengan chip pemprosesan 8 teras MediaTek MT6750T, 4GB RAM dan 64GB memori dalaman. Turut menyokong fungsi 2 SIM card dan memory card. Okey, mengenai bahagian sisi kanan, peranti ini mempunyai butang kuasa dan butang suara. Pada bahagian sisi kiri pula, mempunyai slot SIM card dan memory card. Bahagian bawah mempunyai lubang USB-C dan mikrofon. Pengesan cap jari pula berada di bahagian belakang peranti. Sepanjang penggunaan peranti ini, semua berjalan dengan lancar dan tidak mempunyai sebarang masalah. Peranti ini menyokong talian 4G dan mempunyai kapasiti bateri sebesar 5000 mAh. Tadi tergigit tak? Aku menang! Mengenai kamera pula, pada bahagian hadapan resolusi sebesar 21 megapiksel beserta lampu LED dan bahagian belakang resolusi sebesar 16 megapiksel dan 2 tona LED flash. Pada pandangan saya, walaupun resolusi sebesar 21 megapiksel, terdapat juga blur pada gambar di mana hasil gambar tidak berapa tajam. Bagi kamera bahagian belakang pula, bagi saya adalah pada tahap yang memuaskan. Okey, itu sahaja ulasan ringkas mengenai Oukitel K5000 dari saya, Ana, aussiegadget.com.